Polis Thailand melancarkan operasi bagi mengesan ejen jualan kosmetik yang diculik sekumpulan lelaki dari kediamannya di kampung Semak Jal Tumpat petang Selasa lalu. Sumber pihak berkuasa Thailand memaklumkan serbuan turut dilakukan di sebuah rumah di pinggir Sungai Golok di Tak Bai susulan mendapat maklumat kediaman itu dihuni oleh salah seorang suspek. Hasil serbuan dilakukan semalam bagaimanapun mendapati kediaman terbabit kosong. Sumber berkata pihaknya akan menyalurkan maklumat yang berkaitan dari semasa ke semasa dan membantu mengesan mangsa yang dikatakan dibawa lari ke negara itu. Dalam kejadian jam 5.10 petang Selasa lalu, mangsa dipercayai diculik sekumpulan lelaki dari kediamannya di kampung Semak Jal, Wakaf Baru. Wanita itu dilarikan dengan menaiki kereta jenis Toyota Vios dan terdapat saksi melihat mangsa dibawa menaiki bot ke Thailand. Siasatan awal pihak polis mendapati suami kepada mangsa terbabit dalam aktiviti penyeludupan dadah dan polis sudah menahan tiga individu semalam bagi membantu siasatan.